Syawal, Hijrah, sedekah apa yang boleh kita berikan kepada datin-datin sekalian. Bukan sebagai minta balasan, tapi kita pun mendapat kebaikan daripada Yang Maha Berhormat dan Menteri. Jadi kita tidak menggunakan itu sewenang-wenangnya, cuma beri ala kadar sebagai token penghargaan kepada datin-datin dan sekalian. Selamat Aidilfitri kepada saudara serta saudari. Setahun hanya sekali merayakan hari yang mulia ini. Di masa bulan Ramadan kita berpuasa hingga sebulan. Apabila Syawal menjelma. Bismillahirrahmanirrahim. Kami ahli-ahli ucapkan selamat hari ini. Maaf saya tapi semoga tahun ini akan menjadi lebih bermakna daripada tahun-tahun yang sudah. Selamat hari raya Aidilfitri. Maaf.